Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini kita masih lagi berada dalam bab 15 iaitu pembiakan seks, perkembangan dan pertumbuhan dalam manusia dan haiwan. Subtopik yang kita akan bincangkan pada hari ini ialah gametogenesis manusia. Gametogenesis ialah proses pembentukan gamet ia terbahagi kepada dua iaitu spermatogenesis dan oogenesis. Spermatogenesis ialah proses pembentukan sperma manakala oogenesis ialah proses pembentukan ovum. Ini adalah keratan membujur testis. Yang terdiri daripada tubul seminiferous epididymis dan duktus sperma. Setiap tubul seminiferous terdiri daripada sel germa primodium. Sel germa primodium akan menjalani pembahagian sel untuk menghasilkan sperma. Sel setoli yang terdapat pada dinding tubul seminiferous membekalkan nutrien sepanjang proses ini. Sperma diangkut dari tubius seminiferus ke epididymis dan disalurkan keluar melalui duktus sperma. Proses spermatogenesis dirangsang oleh hormon perangsang folikel FSH dan testosteron. Okey, sekarang saya tunjukkan rajah skema spermatogenesis. Sel jerma primodium akan mengalami mitosis secara berulang kali untuk menghasilkan spermatogonium. Spermatogonium berkembang menjadi spermatosid primer. Kemudian, spermatosid primer mengalami meiosis satu untuk menjadi spermatosid sekunder. Kemudian spermatosit sekunder mengalami meiosis 2 untuk menjadi spermatid. Dan akhir sekali sperma terbentuk setelah mengalami proses pembezaan. Okey, mari kita lihat proses spermatogenesis. Cara lebih jelas. pertama, sel germa primodium membahagi beberapa kali secara mitosis untuk menghasilkan spermatogonium. Yang kedua, spermatogonium kemudian berkembang menjadi spermatosit primer. Yang ketiga, spermatosit primer kemudiannya membahagi secara meiosis satu untuk membentuk spermatosit sekunder pada peringkat akhir meiosis. Okay, yang keempat, setiap spermatosit sekunder melalui meiosis 2 untuk membentuk dua spermatid yang haploid. Setiap spermatid itu kemudiannya menjalani pembezaan untuk menjadi sperma. Setiap spermatogonium akan berkembang dan membentuk empat sperma pada peringkat akhir proses pembentukan sperma ini. Okey, mari kita lihat pula keratan rentas ovum. Terdapat folikel graf yang akan pecah dan melepaskan oosit sekunder, folikel sekunder, oosit primer, ovum yang berpotensi untuk disenyawakan serta korpus luteum yang terbentuk daripada folikel yang telah membebaskan ovum. Okey, mari kita lihat rajah skema oogenesis. Mula-mula, sel germa primordium mengalami mitosis berulang kali untuk menghasilkan oogonium. Oogonium kemudian berkembang menjadi usid primer. Usid primer pula mengalami meiosis satu untuk menjadi usit sekunder dan jasad kutub pertama. Usit sekunder kemudian mengalami meiosis 2 untuk menghasilkan ovum dan jasad kutub kedua. Meiosis 2 hanya akan berlaku sejurus selepas persenyawaan. Okey. Mari kita lihat dengan lebih terperinci proses uginesis. Yang pertama, sel germa primodium membahagi beberapa kali secara mitosis untuk menghasilkan ugonium yang diploid. Yang kedua, ugonium kemudian berkembang menjadi usit primer yang diselaputi oleh satu atau lebih lapisan sel folikel membentuk folikel primer. Perkembangan folikel dirangsang oleh hormon perangsang folikel usit primer menjalani meiosis tetapi berhenti pada peringkat profasa 1 sepanjang perkembangan fetus. Yang ketiga, apabila dilahirkan, seseorang bayi perempuan sudah mempunyai berjuta-juta usit primer yang kekal dalam peringkat profasa 1 meiosis 1. Bilangan ini akan berkurang pada peringkat akil bali. Yang keempat, apabila mencapai akil bali, usik primer akan meneruskan meiosis satu untuk membentuk usik sekunder dan jasad kutub pertama. Usik sekunder kemudian memulakan meiosis dua yang berhenti pada metafasa dua. Jasad kutub Pertama, melengkapkan meiosis 2 dan membentuk dua jasad kutub kedua. Yang kelima, lapisan sel folikel yang menyelaputi usit sekunder dikenali sebagai folikel sekunder. Folikel sekunder berkembang menjadi folikel graf dan folikel graf yang berkembang akan menghasilkan estrogen. Seterusnya, Folikel graf yang matang akan menghampiri permukaan ovari lalu membebaskan usik sekunder ke dalam tiub fallopio. Proses ini disebut ovulasi. Ketujuh, usik sekunder iaitu ovum yang belum matang melengkapkan miosis dua sekiranya sperma menembusi usik sekunder. Proses miosis dua menghasilkan ovum dan satu jasad kutub. Selepas ovulasi, bahagian folikel yang tertinggal akan membentuk korpus luteum. Korpus luteum terus berkembang dan merembeskan estrogen dan progesteron. Kemudian, korpus luteum dan usit sekunder merosot lalu disingkirkan bersama H. Okey, ini adalah struktur sperma yang terdiri daripada tiga bahagian iaitu kepala, bahagian tengah dan juga ekor. Di bahagian kepala terdapat nukleus manakala di bahagian tengah mengandungi banyak mitokondrion. Ini pula adalah struktur folikel graft di mana di dalamnya terdapat banyak sel sel folikel dan terdapat usit sekunder. Okey sekarang mari kita lihat perbandingan antara spermatogenesis dan oogenesis. Mula mula kita lihat apakah persamaan di antara kedua-dua proses tersebut. Yang pertama, keduanya merupakan proses gametogenesis yang berlaku dalam organ pembiakan. Yang kedua, kedua-duanya menghasilkan gamet yang bersifat haploid dan terlibat dalam persenyawaan. Okey, jom kita lihat pula apakah perbezaan di antara spermatogenesis dan oogenesis Yang pertama spermatogenesis berlaku dalam testis manakala oogenesis berlaku dalam ovari Dalam spermatogenesis spermatogonium menghasilkan 4 sperma setelah menjalani meiosis manakala dalam oogenesis oogonium hanya menghasilkan satu usit sekunder berfungsi dan tiga jasad kutub yang tidak berfungsi. Sperma bersaiz lebih kecil, manakala usit sekunder bersaiz lebih besar dan berbentuk sfera. Dalam spermatogenesis selepas meiosis 1, dua spermatosit sekunder dihasilkan, manakala dalam oogenesis Selepas meiosis satu, satu usit sekunder dan satu jasad kutub dihasilkan. Okey, perbezaan yang seterusnya adalah dalam spermatogenesis, meiosis adalah lengkap. Manakala dalam oogenesis, meiosis 2 hanya akan dilengkapkan apabila sperma mensenyawakan usit sekunder. Dalam spermatogenesis, spermatid menjalani pembezaan untuk menjadi sperma manakala dalam oogenesis, usit sekunder tidak menjalani pembezaan. Dalam spermatogenesis, pembentukan sperma adalah berterusan iaitu bermula dari akil balik sehingga lanjut usia. Manakala dalam uginesis, proses pembentukan usit sekunder tidak berterusan iaitu bermula dalam fetus perempuan dan terhenti apabila bayi dilahirkan. Proses ini diteruskan hanya setelah akil balik dicapai sehingga putus he. Dalam spermatogenesis, berjuta-juta sperma dihasilkan setiap hari, manakala dalam oogenesis hanya satu sahaja usit sekunder dibebaskan dari setiap kitar H. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa subscribe, like dan share. Bye!